Ha, apa ni? Kita minta kepada tukang untuk beli. Ha. 500 ni niat nak beli baju raya nok eh. Ha. Ha, tapi bayar sama dah hari ni. Ha. Pasal apa? Sebab kenapa kena bayar sama? 2, 3, 4, 5, 500. Sebab kenapa kena bayar sama ni? Sebab dok ikut harga hak dia bagi. Berapa harga dia suruh jual? Harga dia RM8.90 suruh jual. Ha, pasal awak ambil ayam harga berapa? RM8.70. RM8.70 nak suruh jual RM8.90. Ya. Ha, untung 2% je. Ya, ya, ya. Tapi tak apalah. Ha. Jangan salah ke dia belaka. Dok, dok, dok. Kita tak salah. Ia petugas saja. Ha, ia petugas saja. Ia petugas saja. Ia petugas saja yang ia menjalankan tugas saja. Menjalankan tugas. Bagi pihak saya, saya nak pengaruh. Ini maniat nak belajar raya. Ya, hari hari satu tapi kena bayar dulu tak apa. Betul, betul, betul. Simon ya. Sepatutnya pengaruh awak bagi arahan ni turun padang. Ha, kalau nasi pembeli awak boleh bela, nasi penjual siapa nak jaga? Nasi penjual pun kena jaga juga. Ha, awak boleh lah terima report gitu pembeli saja je bela. Okay. Betul tak kata? Ha. Okay. Ha, orang jual sok mok ni. Macam orang jual ni jahat sangat. Saya pun minta maaf. Okey. Ralih, ralih, ralih lah jaga.